bila PAS terdesak, UMNO juga yang dicari. Ini berhubung dengan kenyataan yang dikeluarkan baru-baru ni oleh Al-Fadhil Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Bagi saya lah tuan-tuan, cadangan atau hasrat PAS ini tidak mencerminkan mereka sebagai sebuah parti yang memperjuangkan Islam. Islam yang sebenar tak macam ni, nak berkawan tapi memilih sedangkan sesama Islam. Mereka lupa bahawa di dalam Al-Quran Allah SWT berfirman yang membawa maksud orang-orang mukmin itu adalah bersaudara. Maka damaikanlah di antara saudara kamu itu. Ini surah Al-Hujurat ayat 10. Dalam hal ni tuan-tuan, Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden PAS, mendakwa PAS tidak boleh menerima Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi kerana Datuk Seri Zahid masih berstatus DNAA, pelepasan tanpa pembebasan. Bila masa boleh didakwa semula? Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, bila dulu PAS cari UMNO, ketika tu Datuk Seri Zahid dah kena dakwa. Sudah pun dah didakwa. Sudah ada 87 pertuduhan. Ketika tu tak ada pun cerita pasal itik patah kaki lah, ayam patah lengan lah, kambing patah gigi lah, tak ada. Habis kalau lepas ni tiba-tiba DNAA tu sudah jadi DNA, adakah tiba-tiba Tuan Ibrahim Tuan Man akan mengubah kenyataan yang dikeluarkan ni? Inilah PAS tuan-tuan. Kepada Tuan Ibrahim Tuan Man, saya nak tanya sikit. Kes Sheikh Al-Kabir Maulana Syahidan Al-Qasimi, macam mana pula kes beliau ni juga tuan-tuan, dilepaskan tanpa dibebaskan? Tapi lagi teruk tuan-tuan, kes cabul anak dara orang. Adakah ini kes kecil bagi Tuan Ibrahim Tuan Man? Sepatutnya mana boleh kerjasama dengan Syahidan Kasim dan lantik pula Syahidan jadi AJK PAS Pusat. Kemudian diangkat pula orang yang tak boleh beza bini dia dengan bini orang. Dikaji tu bini kepada siapa nama laki dia tu? Dah lupa. Dah lama sangat. Stanley Paul Clement. Suami kepada Nikaji. Boleh pula diangkat Muhyiddin menjadi pengurusi Perikatan Nasional. Tak ada masalah pun. Jadi sebelum kamu menuduh Datuk Seri Zahid dengan gelaran bukan-bukan, sekurang-kurangnya Datuk Seri Zahid sudah melalui proses pengadilan dan beliau dibebaskan. Beliau dibebaskan. Kalau kamu benar-benar tidak hipokrit dan tidak munafik dengan perjuangan agama Islam, kamu patut sisihkan Sheikh Al-Kabir Syahidan Qasim ni daripada PAS. Beliau juga DNAA, bukan DNA. Islam tidak memilih sama ada DNAA Syahidan Qasim atau DNAA Zahid Hamidi. Tapi kamu dan PAS sebaliknya. Kamu buat Islam cara kamu. Kepada Tuan Ibrahim Tuan Man, janganlah kamu perbodohkan lagi orang lain dengan retorik politik munafik ni. Seperti mana kamu perbodohkan pengundi di Sungai Bakap dengan isu motosikal menggunakan minyak diesel. Jangan lupa tu. Banyak orang-orang kat luar sana belum lupa. Bersikap adil lah dengan saudara seagamamu. Jangan memilih bulu kesalahan dan kemungkaran sekutu kamu. Kamu diam seribu bahasa. Kesalahan musuh kamu dijulang hingga ke menara. So nasihat saya kepada rakan-rakan di sebelah sana, agar elaklah daripada mengamalkan propaganda politik yang tidak berfaedah ni. Jangan biarkan Islam nampak buruk di mata orang bukan Islam.
cukup-cukuplah menunggang agama ni. Wahai PAS. Okey, ada soalan lain? Silakan. Datuk. Ya. Baru-baru ini di Muktamar PAS, pemuda PAS ada membuat saranan iaitu kahwin dengan bukan Melayu sebagai strategi raih undi untuk PAS. Apa komen Datuk? Ini semua strategi-strategi desperate. Bila dah nampak PAS ni dah nak melingkup, tuan-tuan, macam-macam strategi dia orang gunakan. Untuk soalan ni, saya nak bacakan satu skrip dalam filem Seniman Bujang Lapuk. Ditujukan kepada pemuda PAS Selangor yang memberikan cadangan ni. Skrip tersebut berbunyi, apa yang kau merepek ni syaitan? Isu soalan yang paling sesuai, iaitu ini soalan yang paling sesuai untuk kita tanya kembali kepada mereka yang mencadangkan idea bukan di luar kotak, tuan-tuan, tapi di luar kopiah lebay PAS. Bagi setiausaha pemuda PAS Selangor ni, nak sebut nama dia pun susah. Abidullah Fahim Ibrahim. Abidullah Fahim Ibrahim. Kau ingat isu kahwin ni bukan main-main ke? Kau ingat Islam menuntut perkahwinan berlainan kaum ini hanya untuk strategi dapatkan undi ke? Tak ada ke idea yang lebih bermanfaat dalam berdakwah dan untuk kembangkan syiar Islam di bumi Malaysia ni? Yang kamu dan geng-geng kamu ni tahu nak sedap dan seronok je. Isu-isu seperti yang dilontarkan oleh perwakilan PAS dari Perlis, terutamanya berkaitan salah laku pemimpin PAS, kamu langsung tak mau backup atau pick up untuk dibahaskan. Malah dah keluar pun surat, tak tahulah surat ni betul tak betul, yang menegur kepimpinan PAS yang dah lari daripada landasan Islam ni pula akhirnya digantung keahlian. Tak tahulah surat tu betul ke tidak, kan? Cuma cadangan perkahwinan silang budaya kamu ni merupakan penghinaan lah terhadap institusi perkahwinan yang sepatutnya berasaskan cinta, kepercayaan dan persefahaman nak hidup sehidup semati, bukan strategi politik yang hina untuk meraih undi. Sepatutnya untuk berdakwah dan tarik perhatian orang bukan Melayu ataupun bukan Islam itu. Dan sepatutnya dimulakan dengan menunjukkan akhlak mulia kepada umum dan kepada pengamal agama lain. Bukannya dengan menunggang agama dan cakap ikut sedap mulut dia. Macam pemuda PAS Selangor ni bagi idea. Isu Palestin pun macam hangat-hangat tai ayam. Ada hati nak sembang soal kahwin silang budaya. Pergi settle dulu isu-isu melibatkan kes perceraian di Kelantan, Terengganu, Perlis, Kedah. Kalau boleh sifarkan perceraian ataupun turunkan kadar perceraian di sana, baru betul. Nasihat saya, mulakan reform dari dalam PAS dulu sebelum sentuh soal yang lebih besar. Beri tumpuan kepada kemunduran PAS di Kelantan ataupun tentang macam mana nak hapuskan tabiat jual tanah kepada kaum keluarga dan juga sahabat handai di Terengganu. Macam mana nak jayakan SG4. Jangan pula jadikan SG4 macam Global Equine Services and Business Holding ataupun GSB pula. Naya nanti. Sekarang ni dah macam-macam. Sebelah sini cakap macam ni, sebelah sana cakap macam tu. Tak apa, kita serahkan tentang Global Ikhwan ni, kita bagi kepada pihak polis siasat. Kita harap tidak ada yang tokok tambah dan kita harap keadilan dapat ditegakkan, insyaAllah. Okey, ada soalan lain? Datuk, ada mesej bertanyakan tentang isu ulama dan pemimpin PAS karaoke. Ahli dan pengundi karaoke. Apa pandangan Datuk dalam hal ini? Karaoke dan taraoke. Saya nak cakap apa lagi bila ketua Dewan Ulama PAS sendiri
Datuk Ahmad bin Yahya kata karaoke dibolehkan dalam Islam. Sepatutnya kita semua perlu raikan pandangan ni, bukan mencaci. Dewa ulama gila babi ke apa ni? Babi pun tak gila macam ni, tuan-tuan. Kalau dah tahu suara wanita tu pun aurat, apatah lagi kalau Menteri Besar Sanusi berkaraoke dengan anak dara orang tengah-tengah malam ni. Dia boleh kata dibolehkan dalam Islam. Saya cukup heran lah macam mana ulama-ulama PAS ni. Apa yang haram boleh dihalalkan, apa yang halal boleh diharamkan. Sekurang-kurangnya cara Sanusi berkaraoke ni boleh hilangkan kesunyian anak-anak dara di malam hari. Mungkin apa yang dikatakan oleh Ketua Dewan Ulama PAS ni hanya untuk anak-anak dara yang kesunyian. Kalau yang muka kerepot dan tua bangka, mungkin haram hukumnya. Inilah PAS, tuan-tuan. Tapi dalam PAS ni special dan lain sikit. Mereka ni bila-bila masa saja boleh tukar dasar perjuangan dia, ikut suka hati dia je. Kalau dalam bahasa kasar tu, orang cakap macam tukar seluar dalam je, tuan-tuan. So easy. Bayangkanlah, tuan-tuan, Ketua Dewan Ulama PAS ni, kira tingkat jawatan yang boleh dianggap paling tinggi lah. Sebab semua ulama PAS ada di dalam tu. Ini termasuklah ula-ula dalam Semak. Sebab apa saya kata ada juga ula-ula dalam Semak di dalam tu, ini kerana mereka boleh tunggang agama ikut suka hati mereka saja, tuan-tuan. Sebagai contoh isu karaoke ni, hukum halal berkaraoke hanya untuk pemimpin seperti Sanusi saja. Manakala kalau untuk pengikut atau ahli mereka, dikira haram. Mana datang logik ni, tuan-tuan? Sepatutnya para perwakilan Kelantan yang menghadiri Muktamar PAS baru-baru ni kenalah bangun dan protes. Kenapa Sanusi dan Negeri Kedah saja boleh karaoke sedangkan Kelantan tak boleh? Kelantan ni panggung wayang pun tak boleh, tuan-tuan. Takkanlah Dewan Ulama PAS tak percaya pada ahlak orang Kelantan kot? Teruk sangat ke orang Kelantan ni? Orang Kedah boleh, orang Kelantan tak boleh. Betul lah apa yang dikatakan oleh Ketua Penerangan PAS Perlis, iaitu Muhammad Saifizi Saidun. Sekarang dah kena gantung lah. Isu pemimpin terlibat rasuah berkaraoke dengan anak dara tengah malam dan salam dengan wanita bukan muhrim, tidak perlu diambil apa-apa tindakan oleh kepimpinan tertinggi PAS. Tapi sahabat kita Ketua Penerangan PAS Negeri Perlis tu, dia tegur sikit, sekarang dah keluar surat digantung kealian. Digantung tu tak tahu bila akan dinyah gantung, kalau surat tu betul lah. Sedangkan dalam catatan sejarah PAS, seorang pemimpin seperti Cikgu Hashim Gera dari PAS Parit, Perak, tahun 70-an dulu, tuan-tuan, pernah digantung kealian kerana berjoget. Tapi sini, hari ni, kesalahan berjoget dilihat lebih besar dari bersalaman dengan wanita bukan muhrim. Rasuah dan karaoke di tengah malam dengan anak dara orang tak salah. Ini masalah PAS hari ni, tuan-tuan. Yang ini saya harap rakyat Malaysia ni tolonglah buka mata. Sampai bila hampa nak buta? Okey, ada lagi? Datuk, kita balik kepada Datuk Sri Hadi Awang. Okey. Beliau mendakwa kerajaan perpaduan sekarang ini seperti teruskan agenda sebagaimana golongan munafik zaman awal Islam di Madinah. Apa pandangan Datuk? Siapalah yang rangka teks ucapan Haji Hadi ni, tuan-tuan? Masa mutamar PAS ke 70 di kompleks Al-Makmur Kerdau, Temerloh. Teks tersebut macam nak sindir Haji Hadi dan pemimpin-pemimpin order lama dalam PAS. Sepatutnya pihak Rustia kenalah sediakan cermin besar di dalam Dewan Mutamar apabila Haji Hadi berucap. Letak di depan muka Haji Hadi tu. Barulah nampak synchronization dengan teks ucapan. Bila ucap,
dia akan tengok muka dia sendiri. Ha. Menyentuh mengenai munafik ni, tuan-tuan, eh, seharusnya Haji Adi dan pemimpin PAS yang lain sedar dan insaf. Mereka harus tahu siapakah sebenarnya yang munafik, atau dalam istilah kasarnya, bapak munafik. Dalam hal ni, adakah adil untuk Haji Adi labelkan kerajaan perpaduan sekarang ni yang di dalamnya ada PH dan BN sebagai munafik? Adakah kerajaan perpaduan hari ini yang secara terbuka memerangi Israel dan membela nasib 24,000 hufaz dikategorikan sebagai munafik? Bagaimana pula situasi mereka yang menunggang agama dan menjadikan agama sebagai perisai hawa nafsu dia? Tidakkah itu sebagai munafik? Ketika ini, tuan-tuan, puak yang menunggang agama secara terbuka di Malaysia hanyalah PAS. Bukan kerajaan perpaduan, tuan-tuan. Kena ingat tu. Sebelum Haji Adi labelkan orang lain munafik, Haji Adi kenalah bersihkan terlebih dahulu amalan ataupun aura munafik yang ada di dalam PAS itu sendiri. Paling penting, diri kamu sendiri dulu kena dibersihkan dari sifat munafik, kerana kamu presiden kepada parti yang kononnya bawa perjuangan Islam. Dulu janji nak tegakkan hukum hudud, tapi bila ada kuasa, hudud dibuang ke longkang. Tidakkah itu munafik? Bila diberikan amanah sebagai duta khas Timur Tengah bertaraf menteri, tiada satu pun pulangan positif yang diberikan kepada Malaysia, sama ada dalam pendidikan atau pelaburan. Kamu pun tak boleh pergi ke Saudi itu sebab kena ban. Gaji setiap bulan dia ambil, tapi amanah tak dijalankan. Nah, tidakkah itu juga munafik? Bila besan dan anak menantu diperlis melakukan kemungkaran, kamu hanya diam dan Dewan Ulama juga membisu. Tidak ada pula teguran keras untuk cegah amal ma'ruf nahi mungkar. Tak ada. Tidakkah ini juga perbuatan munafik? Begitu juga kuasa serta amanah yang diberikan di Terengganu dan Kelantan. Apa pemimpin PAS buat? Jual tanah dengan nilai bawah pasaran kepada Persatuan Isteri Wakil Rakyat PAS. Dan ada 137 kes pembalakan haram yang tanpa kawalan sejak 2020. Tidakkah ini juga munafik? Amanah yang diabaikan. Jadi berhentilah label orang lain. Cerminlah diri tu aja di. Buat perubahan dalam PAS, dan paling penting, jujur dengan perjuangan Islam. Bukan menunggang Islam untuk kepentingan puak-puak kamu saja. Okey? Ada soalan lain? Bolehkah Datuk jelaskan apa pandangan Datuk bila PN menolak draft memorandum persefahaman berkenaan peruntukan ahli parlimen pembangkang baru-baru ini? Bagi saya, tindakan pihak pembangkang menolak memorandum persefahaman ataupun MOU mengenai peruntukan kepada mereka tidak bererti rundingan berhubung perkara itu telah tamat. Masih berjalan. Ini kerana kerajaan sentiasa bersikap terbuka untuk mengadakan kerjasama atau rundingan dengan pihak pembangkang. Malah sejak hari pertama yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah, beliau telah membuka pintu seluas-luasnya untuk mengadakan kerjasama ataupun sesi rundingan. Pihak kerajaan, tuan-tuan, sentiasa bersedia sekiranya pihak pembangkang ingin meneruskan rundingan berkenaan dengan MOU itu. Dan TPM kedua, Datuk Seri Fazilah Yusof, juga telah memaklumkan bahawa pihak kerajaan menunggu maklum balas serta kertas cadangan daripada pihak pembangkang. Dakwaan Hamzah Zainuddin, Ketua Pembangkang ni, tuan-tuan, bahawa draft MOU tersebut berpotensi menjejaskan beberapa peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan adalah tidak berasas, tuan-tuan. Draft awal MOU menekankan peranan ahli parlimen pembangkang dalam memastikan semak dan imbang, menawarkan alternatif dasar yang berwibawa
serta memupuk perpaduan nasional, kan? Sedangkan balasan untuk mendapat hak istimewa yang sama di Dewan Rakyat, sumber parlimen dan dana kawasan, ahli parlimen mesti mengisytiharkan harta mereka dalam tempoh 14 hari selepas menandatangani MOU dan mematuhi 7 prinsip kehidupan awam. Mereka juga, tuan-tuan, perlu mengelak daripada menghasut kebencian di, macam yang diorang buat sekarang ni, ataupun mendiskriminasi atau melakukan keganasan serta bertindak dengan toleransi. Diorang kena bertindak dengan toleransi, tak boleh ada diskriminasi ataupun melakukan aktiviti-aktiviti keganasan. Selain itu, ahli parlimen mesti mengakui bahawa perlembagaan persekutuan dan demokrasi berparlimen berasaskan maruah dan kesamaan kesamaan untuk semua rakyat Malaysia, dan hak asasi manusia serta kebebasan perlu dipertahankan untuk semua tanpa mengira kaum, agama, bangsa ataupun budaya. Draft MOU ni, tuan-tuan, turut menekankan keperluan untuk ahli parlimen mengecam ucapan kebencian, hasutan terhadap institusi diraja dan raja-raja Melayu. Dan draft kedua MOU pula menekankan peruntukan supaya antara kerajaan perpaduan dengan blok PN ni, ianya mengikat semua ahli parlimen secara tak langsung, dan kedua-dua draft ini akan berkuat kuasa mulai tarikh tanda tangan sehinggalah pembubaran parlimen, sama ada pembubaran parlimen dulu atau 19 Disember 2027. Ini tarikh akhir, tarikh akhir. Dulu kita 19 November kita pilihan raya, sebulan lepas tu digazetkan, jadi 5 tahun. So parlimen kena bubar paling lambat 19 Disember. MOU ni, tuan-tuan, tidak mengandungi klausa kerahsiaan dan tertakluk kepada undang-undang. Memorandum persefahaman ni secara automatiknya akan terbatal, dan pihak yang lagi satu tidak mempunyai sebarang obligasi lanjut yang perlu dilaksanakan menurut MOU ni. Dan ini melibatkan kedua-dua belah pihak, kerajaan dan juga pembangkang. Okey, ada lagi? Datuk, berkaitan dengan MOU sikit lagi. Ada lagi banyak soalan MOU ni. Adakah PN tolak MOU ini kerana adanya istilah kesamaan dan kesamarataan seperti mana yang diperkatakan oleh pihak mereka? Apa pandangan Datuk? Pada pandangan saya lah, Ketua Perangan PAS Ahmad Fadli Syari cuba memesongkan isu ni dengan mendakwa MOU tersebut memerlukan ahli parlimen PN mengiktiraf hak sama rata untuk semua tanpa mengira kaum atau agama. Ni semua bullshit, tuan-tuan. Sebenarnya sebagai warga negara, mereka iaitu pihak PN ni tidak seharusnya cuba mengeksploitasi dan mengenepikan perkara yang melibatkan kesamarataan, kesamaan dan kesamarataan. Ini kerana ia sudah termaktub di dalam perlembagaan persekutuan, iaitu perkara 8. Bukan yang diorang cakap ni semua agama kena sama rata, bukan itu maksud dia. Kesamaan ataupun kesamarataan itu berasaskan apa yang termaktub di dalam perlembagaan perkara 8. Jadi bagi saya lah, dakwaan Ahmad Fadli Syari ni sebagai satu permainan politik, dan saya ingin tegaskan bahawa kesamaan di sisi undang-undang tidak sesekali menafikan hak istimewa yang diberikan kepada orang Melayu dan bumi putera, tetapi memastikan keadilan untuk semua kaum, yang tu wajib. Hakikatnya, pertikaian PAS langsung tidak munasabah kerana perkara 8 dalam Perlembagaan Persekutuan terkait kesaksamaan sudah ada sekian lama, sejak negara mencapai kemerdekaan, termasuklah sewaktu
33 bulan pentadbiran PAS dan Perikatan Nasional. Jadi saya menyeru PAS agar berhenti mengelirukan rakyat dengan tafsiran undang-undang yang selektif. Dan sebaliknya, semarakkanlah semangat perpaduan. Kita ni baru je hari ni sambut Hari Malaysia. Janganlah over sangat. Semangat Hari Malaysia adalah mengenai membina sebuah negara yang inklusif dan bersatu. Jadi saya seru PAS agar tidak mengelirukan rakyat dengan tafsiran yang selektif. Sebaliknya, hayati semangat Hari Malaysia dengan menegakkan perpaduan, keharmonian dan keadilan untuk semua rakyat Malaysia. Okey, ada lagi? Okey, Datuk. Dalam 3 minggu lepas, Malaysia telah memperolehi kemenangan penting terakhir berkaitan dengan tuntutan Sulu. Jadi ada yang mesej mengatakan bahawa minta Datuk ulas sedikit mengenai perkara tersebut. Terlebih dahululah, kita rakyat Malaysia ni seharusnya berterima kasih dan kita ucap tahniah kepada kerajaan Malaysia, khususnya Datuk Seri Azalina Osman, kerana telah memperolehi kemenangan penting terakhir di Mahkamah Agung Belanda yang membuat keputusan berpihak kepada Malaysia dan menolak rayuan yang difailkan oleh kumpulan Sulu. Jadi sabaslah, sabas kepada Datuk Seri Anwar, Datuk Seri Tan Sri sekarang ni, Tan Sri Ahmad Tariruddin, Peguam Negara, Datuk Seri Azalina Osman, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, dan seluruh pasukan khas perundangan Kerajaan Malaysia bagi kes ni. Alhamdulillah, untuk makluman semua, keputusan Mahkamah Agung Belanda ini adalah suatu yang mutamat dan sahih dan telah menamatkan percubaan pihak yang menuntut untuk menguatkuasakan tuntutan mereka yang tidak sah terhadap Malaysia di Belanda. Keputusan Mahkamah Agung Belanda ini, tuan-tuan, mengesahkan keputusan yang telah dibuat oleh Mahkamah Rayuan di The Hague pada 27 Jun 2023 yang lalu, yang mengekalkan cabaran Malaysia terhadap permohonan pihak menuntut di Belanda untuk mengiktiraf dan menguatkuasakan award akhir yang dibuat oleh Dr. Gonzalo Stampa yang telah dibuat pada 28 Februari 2022 di Paris. Sebelum ni, 8 warga negara Filipina telah memfailkan prosiding timbang di Mahkamah Timbang Tara di Spanyol bagi menuntut berbilion dolar daripada Malaysia berhubung isu Sabah ni, tuan-tuan. Kerajaan Perpaduan Madani di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim secara agresifnya menentang dakwaan 8 individu ni, dan Malaysia telah memperoleh kemenangan mutamat dalam pertikaian yang telah berlarutan sejak sekian lama. Hasil keputusan yang berpihak kepada negara oleh mahkamah di Luxembourg, Mahkamah Rayuan di The Hague, Belanda, Mahkamah Rayuan Paris di Perancis, dan juga yang terkini di Spanyol. Akibatnya, tuntutan Sulu tidak akan dapat merampas aset Malaysia di Belanda, dan keputusan hari ini akan memberikan kesan besar terhadap sebarang cubaan penguatkuasaan yang tidak sah oleh kumpulan Sulu dan menyokong mereka di bidang kuasa lain. Jadi Malaysia mengalung-alungkan keputusan penting ini sebagai kemenangan besar bagi kedaulatan undang-undang yang mewakili langkah lanjut ke arah penamatan kes Sulu dan pemeliharaan kesucian timbang tara antarabangsa sebagai bentuk alternatif penyelesaian sebarang bentuk pertikaian. Okey? Alright, ada soalan lain? Datuk, ada kawan-kawan kita minta Datuk jelaskan sekali lagi lah berkaitan dengan isu kronologi Wan Bistarinet. Mereka cukup suka isu ni. Jadi, boleh Datuk ulas? Tak ada lagi Wan Bistarinet. Ulas sedikit mengenai kronologi sehingga ia dilihat sebagai satu benda yang campur tangan daripada seorang. Okeylah, untuk makluman semua, isu ni telah mendapat perhatian umum khususnya di media masa apabila Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia telah memulakan siasatan
ke atas tuntutan bayaran bagi tender perkhidmatan Wan Bistari Net Kementerian Pelajaran Malaysia yang dianugerahkan kepada YTL Communications Yang Berhad pada tahun 2011. Jumlahnya masa tu Muhyiddin lah Menteri Pelajaran. Jumlahnya kalau tak silap saya bernilai 4.1 bilion ringgit. Bukan 4.1 juta tuan-tuan, bilion. Saya juga difahamkan baru-baru ni pihak SPRM telah membuat penggeledahan ke atas beberapa pejabat kerajaan dan pejabat YTL Communications Yang Berhad di KL. Berbalik pada soalan, isu ni sebenarnya telah mendapat perhatian umum sebelum ni dan ianya telah mendapat teguran daripada pihak audit negara sehinggalah pihak SPRM membuka kertas siasatan sekarang ni. Secara kronologinya, pada tahun 2011 iaitu di peringkat permulaan, kerajaan telah memulakan projek Wan Bistari Net dengan matlamat menyediakan akses internet berkelajuan tinggi kepada 10,000 sekolah di negara ni dan melaksanakan pelantar persekitaran pembelajaran maya ataupun BLE berasaskan awan ataupun cloud. Kementerian Pendidikan ketika ini telah menganugerahkan kontrak selama 15 tahun yang bernilai 4.1 bilion kepada YTL Communications Yang Berhad. Yes, 4G bagi melaksanakan projek tersebut. Tahun 2012 iaitu peringkat pelaksanaan, Wan Bistari Net memulakan fasa pertamanya dengan matlamat menghubungkan sekolah ke internet dan platform Frog VLE. Bagi yang belum mengetahui, Frog VLE ini adalah satu sistem pembelajaran berasaskan web yang menyerupai dunia pembelajaran sebenar dengan mengintegrasikan konsep pendidikan konvensional dengan kaedah maya. Sebagai contoh, guru-guru yang dapat memberi tugasan, ujian dan menyemak tugasan secara maya, sementara pelajar dapat menghantar tugasan dan menyemak markah menerusi BLE. Kemudian pada tahun 2013, masalah IB Starinet ini mula timbul apabila pihak sekolah telah membuat laporan mengenai masalah yang dialami yang melibatkan kelajuan internet dan sambungan. Banyak sekolah luar bandar tak dapat manfaat perkhidmatan ini. Susulan infrastruktur dan liputan menjadi terlalu lemah. Laporan ketua audit pada ketika itu telah menyuarakan kebimbangan terhadap projek ini, mengenengahkan ketidakcekapan dan kegagalan mencapai objektif yang telah pun ditetapkan. Tahun 2014 hingga 2015, isu ini dilihat bertambah serius di mana projek ini mendapat perhatian serius ahli parlimen dan juga orang ramai juga mula mempersoalkan keberkesanannya dan juga kos yang terlalu tinggi, 4.1 bilion tuan-tuan. Hasil audit lanjutan juga, ia sekali lagi mendedahkan banyak sekolah masih belum disambungkan dan menggunakan Frog VLE berada di bawah paras jangkaan. Pada tahun 2019, bawah Mahathir, Frog VLE telah dihentikan. KPM, Kementerian Pelajaran Malaysia, menghentikan penggunaan Frog VLE di sekolah, menggantikannya dengan Google Classroom dan alternatif lain. YTL telah mendakwa kerajaan melanggar obligasi kontraktual susulan penamatan Wan Bistari Net dan Frog VLE. Kerajaan bagaimanapun menafikan tuduhan YTL ni lah, kerajaan Mahathir juga. Pada tahun 2020, KPM bertegas tidak mahu meneruskan kontrak Wan Bistari Net dengan Yes 4G ini. Dan terkini tahun 2024, SPRM memulakan siasatan ke atas tuntutan pembayaran untuk tender perkhidmatan Wan Bistari Net, di mana SPRM telah menyerbu pejabat kerajaan dan juga Yes 4G ini. Inilah secara ringkas kronologi
projek bernilai 4.1 bilion yang hancur lebur, tiada hasilnya tuan-tuan, di bawah pentadbiran Muhyiddin sebagai Menteri Pelajaran dulu. Secara peribadi, saya amat sokong SPRM menyiasat kan, siapa saja yang terlibat dalam projek ni. Jangan kasih lepas. Okey, ada lagi? Datuk, sambung sedikit pasal Wan Misteri ni. Apa pandangan Datuk? Ada yang mengatakan isu atau skandal ini melibatkan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang baru-baru ini dia sumpah kata dia tak buat dan sebagainya. Mungkin terjelaskan? Kalau nak sumpah tu belajar dengan Najib Razak. Cara sumpah tu kena betul. Wallahi wabillahi watallahi, saya bersumpah dengan nama Allah, saya Muhyiddin Yassin tidak mendapat sebarang hasil sama ada diri saya, ahli keluarga saya, anak saya, keluarga apa ni, sahabat saya, kroni saya tidak menerima walau sesen pun daripada projek yang dianugerahkan kepada Wan Bistari Net ataupun kepada YTN. Macam itulah kau patut sumpah. Kalau misalnya saya berbohong, saya reda Allah Ta'ala jatuhkan bala ke atas diri saya. Macam itulah sepatutnya sumpah. Wallahi, itu je. Wabillahi watallahi tak sebut. Itu apik lempang pun boleh buat. Soalan ni kalau boleh lah saya jawab. Berdasarkan kata-kata ataupun penjelasan yang telah dibuat oleh bekas Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik, saya tak mahu dikatakan mereka cerita ataupun menambah fakta daripada apa yang berlaku di dalam Wan Bistari Net. Dr. Mazli lagi pakar benda ni. Daripada penjelasan Dr. Mazli Malik ni tuan-tuan, kos projek ni bernilai 4.7 bilion. Bukan 4.1, 4.7. Dan ketika itu Menteri Pendidikan adalah Tan Sri Muhyiddin Yassin ataupun nama popular dia Din Paguh Al-Din Tompok. Kalau tak salah saya, Muhyiddin jadi Menteri Pendidikan ni bermula tahun 2009 sampai 2015 bila dia dipecat kan? Sebenarnya apa yang diperkatakan oleh Dr. Mazli Malik ni tuan-tuan memang ada dalam pengetahuan saya pun. Cuma fakta-fakta dikeluarkan oleh Dr. Mazli Malik ni dilihat lebih kredibel kerana beliau sendiri adalah bekas Menteri Pendidikan dan sudah pasti perkara ni berada di bawah perhatian beliau semasa di kementerian dulu. Tuan-tuan, ramai yang sudah tahu penganugerahan kontrak Wan Bistari Net ni diberikan kepada kroni. Kroni siapa? Semua orang tahu dah. Tidak lain dan tidak bukan adalah kroni Tan Sri Muhyiddin Yassin ataupun Din Paguh ni. Dahlah nilai projek sebanyak 4.7 bilion. Last kali, pihak sekolah pula kena bayar untuk setiap pencawang yang penggunaan YES 4G ni. Dahlah pacak pencawang free. Bila bil elektrik tu, tuan-tuan, bil elektrik pun sekolah kena payung. Sekolah kena bayar, tuan-tuan. Satu sen pun mereka tak keluar duit. Dr. Mazli juga berkata semasa beliau meneliti perjanjian ataupun kontrak untuk projek ni, tiada satu pun klausa yang menguntungkan kerajaan dan juga rakyat. Sebaliknya, ia memberikan keuntungan kepada YTL sebagai kroni Muhyiddin. Ini terang-terang satu jenayah besar tuan-tuan dan satu pengkhianatan luar biasa kepada anak bangsa. Patutnya Muhyiddin kena jawab. Jawablah betul-betul. Jangan wallahi saja. Paling mengejutkan bila pihak profesional meneliti perbelanjaan untuk projek ni, hanya 1 bilion saja dikesan digunakan untuk perbelanjaran, manakala 3 bilion lagi lesap begitu saja. Masuk ke poket siapa ni? Tuan-tuan, jadi tuan-tuan fikirlah, kita tak nak tuduh kan, tapi tuan-tuan fikir. Dari apa yang didedahkan oleh Dr. Mazli Malik dalam satu podcast, beliau sendiri bertemu dengan Tun Mahathir sebanyak 5 kali tuan-tuan, bukan sekali, 5 kali untuk pertahankan pendirian beliau tidak mahu menyambung kontrak Wan Bistari Net.
Hasilnya, beliau pula yang tak disambung sebagai Menteri Pendidikan, tuan-tuan. Nampak macam mana Mahathir protect kawan-kawan dia, kroni-kroni dia. Dalam pertemuan itu, kepimpinan tertinggi Kementerian Pendidikan pun hadir bersama Dr. Mazli menjelaskan keputusan tidak menyambung kontrak tersebut yang dimulakan oleh Muhyiddin tahun 2011 ketika beliau menjadi Menteri Pendidikan. Kesimpulannya, rakyat boleh nilai sendiri siapa sebenarnya Muhyiddin Yassin ini dan kenapa PAS mendiamkan diri dalam isu ini. Tuan Brian Toman, sekarang ni isu Bistari Net ni dah bocor, dah terbongkar. Kalau dengan Datuk Zahid, walaupun dah DNAA pun, kamu dah tak nak kerjasama, macam mana pula yang korak macam Muhyiddin ni boleh pula kamu kerjasama? Itulah PAS, tuan-tuan. Okey. PAS juga tak akan bekerjasama selagi Zahid pimpin UMNO, kata Tuan Ibrahim. PAS juga tidak akan menjalin sebarang kerjasama dengan UMNO selagi Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menjadi presiden parti itu. Demikian menurut timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, sebagai membalas ucapan Ahmad Zahid siang tadi bahawa UMNO tidak akan bekerjasama dengan partinya jika Tan Sri Abdul Hadi Awang terus menerajui PAS. PAS pun tak akan menjalin kerjasama selagi Ahmad Zahid jadi presiden. Saya lihat keputusan, pilihan raya kecil, PRK, Dewan Undangan Negeri, dan Sungai Bakap adalah signal jelas. Perikatan Nasional, PN, mampu menghadapi pilihan raya umum, PRU, K-16 dengan kekuatan yang ada pada PN, katanya ketika dihubungi BH hari ini. Terdahulu, Ahmad Zahid yang juga pengerusi BN menyatakan Abdul Hadi yang juga ahli Parlimen Marang tidak konsisten dengan keputusan yang sudah dipersetujui dalam perbincangan secara bersemuka. Sebaliknya, Tuan Ibrahim yakin selagi Ahmad Zahid menerajui UMNO, ia akan menjadi berita baik kepada PN. Penolakan pengundi Melayu bahkan Cina dalam PRK itu jelas rakyat menolak kerajaan. Saya yakin, selagi Ahmad Zahid memimpin UMNO, ia menjadi berita baik bagi PN. Kerana ia akan melarikan ahli UMNO kepada PN, bahkan ia menjadi liabiliti kepada kerajaan PHBN, katanya. Beliau berkata, Abdul Hadi sudah mengangkat kejayaan besar PAS dalam sejarah perjuangan dan ia petanda beliau berada di atas laluan yang betul. Bahkan Presiden PAS terus istiqamah di atas dasar penyatuan ummah atas dasar dan panduan ilahi, bersatu di atas kebaikan dan takwa, bukan bertolong bantu dalam mendokong kebatian dan dosa, katanya. Untuk rekod, UMNO dan PAS pernah membentuk kerjasama di bawah Muafakat Nasional, MN, selepas berakhirnya PRU ke-13 pada 2018, namun hubungan itu terlerai sekitar 2022. Keputusan PAS untuk menerima Bersatu sebagai rakan kerjasama politik atas nama Penyatuan Ummah, bagaimanapun tidak disenangi UMNO yang melihat usaha itu akan melemahkan kedudukan Parti Melayu berkenaan. Kini, UMNO dan BN membentuk blok kerajaan perpaduan bersama PH dan parti dari Sabah serta Sarawak, dengan PAS berada di blok pembangkang. PAS kini mempunyai 43 ahli parlimen di Dewan Rakyat, menjadikan mereka blok Parti Melayu terbesar setakat ini, sementara UMNO pula dengan 26 ahli parlimen. Kredit artikel diberikan kepada Berita Harian Online.